Okay, dalam kalorimeter, kita akan belajar pasal dua benda sahaja iaitu heat dengan enthalpy. So apa itu heat? So heat dalam kita punya uh, kehidupan harian, kita hanya boleh transfer sahaja heat. Kita tak boleh create heat. So maksudnya, kalau kita panaskan, hmm, kita bakar kayu api, haba yang diriliskan oleh kayu itu akan dapat kepada kita. So bermaksud heat, heat release akan diabsorb oleh something else. So banyak mana heat release, banyak tu lah akan diabsorb. So heat absorb akan equal to heat release. Okay. So apa simbol untuk heat? Simbol dia adalah Q. So kalau heat absorb, simbol dia positif lah. Kalau heat release, simbol dia adalah negatif. So simbol kepada heat, Q saja. Q ini tidak spesifik kepada um, satu mol. So awak boleh bakar 500 gram, 400 gram ataupun 2 gram. So, kita tukarkan benda tu dalam keadaan mol. So, Q adalah untuk specific mol. Tapi kalau enthalpy ataupun simbol dia delta H, ingat lagi, enthalpy of combustion, enthalpy of atomization and so on, semuanya melibatkan satu mol sahaja. So, delta H equivalent to 1 mol. Kalau Q, dia equivalent to X mol. So, X ini bergantung pada berat apa yang awak bakar ataupun yang diriliskan haba. Okay, so kita nak tengok Q. Macam mana cara awak nak kira Q? Q ada tiga jenis formula yang awak boleh pakai. So, formula pertama, jika hanya melibatkan solution ataupun liquid ataupun water sahaja. Awak boleh pakai formula ni. So, M itu adalah mass of solution, liquid ataupun water. C adalah specific heat untuk solution liquid ataupun water water dah diberi eh dalam awak punya apa ni senarai constant tu dekat depan sekali so kalau dapat paper exam tengoklah kalau dia tak bagi C cari kat depan cari dekat list of constant okey so water 4.184 sim, apa number untuk C dia. Delta T dalam unit degree Celsius. So delta T ni adalah change of temperature. Jika diberi solution sahaja. Macam mana kalau diberi adalah calorimeter sahaja. Okay. Dia bagi calorimeter sahaja. So maka formula awak. C besar ini spe, ini bukan specific heat ini hanya heat capacity saja so C besar untuk kalorimeter CC tu times with change in temperature. So, perbezaan dalam temperature. Itu untuk kalorimeter. Macam mana kalau dia melibatkan dua-dua kalorimeter pun dia sebut dalam soalan? Solution pun dia sebut dalam soalan. Maka awak combine sahaja kedua-dua ni. So, Q awak akan equal to M C delta T plus dengan C untuk kalorimeter times delta T. So, ni C kecil yang ni C besar. C kecil untuk spesifik C besar untuk heat capacity sahaja. Okey. So awak ada tiga formula pilih based on soalan. Kita tengok contoh soalan nanti. Dan Q ini boleh relate dalam. So kalau awak nak buat relationship eh right, dengan delta H. So delta H adalah equivalent to 1 mol. Manakala Q equivalent to x mol. Okey, so kalau diberi data H, awak pakai formula ni dulu. Kalau diberi maklumat untuk Q, awak pakailah calculation untuk Q dahulu. Tapi dua-dua ni, dia akan diguna pakai dalam soalan. Okey, so kita tengok contoh soalan pertama. So, tengok contoh soalan. Dia bagi is tu. 466 gram sample of water. Apa ini? Ini adalah liquid awak. So, formula pertama, Okay, kita nak tengok formula pertama ataupun formula yang terakhir. So, ada dua kat situ. So, dia bagi water. So, kita shot dua soalan ni. Dua formula ni. Heated from 8.5 degree Celsius to 74.6. Calculate the amount of heat absorbed. So, soalan tanya pasal heat absorbed. Dia tanya pasal Q sahaja. So, dia tak tanya pasal data H. Okay. So, formula mana awak pakai? Ada tak kalorimeter disebut? Tak ada. So, formula ni bukan. Maka keluarkanlah formula awak Q equal to MC delta T. Okey. So apakah M? M adalah mass. So dia bagi tak mass. Mass mesti dalam unit gram. So kalau kilogram, tukar dahulu kepada gram. So masukkan Q sama dengan 4. 6, 6, mass dia darab dengan C, C kecil. So, kalau tak bagi dalam soalan, cari dekat page depan soalan. Okay. So, 4.184. Ini untuk water. Spesifik untuk water sahaja. Okay. Delta T. Delta T adalah perbezaan temperature sebelum dan selepas. So, delta T sentiasa positif. Eh? 74.6 tolaklah dengan 8.5. So, unit dalam degree Celsius tak perlu tukar. So, tekan-tekan kekeleta -tekan awak akan dapat. Satu, dua, sembilan. darat sepuluh kuasa lima jul. So unit kita memang jul sebab kita punya constant kita dalam jul. Ni, 4.184 ni dalam unit jul. So maka jul lah. Kalau nak tukar kan boleh, tak ada masalah. So dah dapat dalam jul. Satu, dua, sembilan. Hmm, berapa dah? Kosong, kosong kosong, kosong, kosong joule kan. So, nak tukar kepada kilojoule tukarlah kepada kilojoule So, perlu tak pemol. Ini bukan untuk satu mol. So, Q bukan untuk satu mol. Jangan letak pemol. Okay. So, itu untuk soalan contoh. Dia minta Q sahaja. Kita tengok soalan contoh kedua. So, dia bagi a sample of magnesium metal. Adakah ini solution? Bukan. So, bila bukan, kita perlukan mass dia. Dia bagi tahu mass dia adalah 0.14 gram. So, siapakah 0.14 gram ni? Ini yang kita nak cari X kita. Ingat X mol tu. Ni, X mol. So, dialah NX mol kita. So, nak cari terus pun boleh. Tak ada masalah. So, NX. Saya letak NX lah. Sebab saya nak bagi masuk dalam formula X tu. So, NX saya adalah 0.14 gram. Bahagi dengan, sebab dia bagi mata magnesium. Magnesium molar mass 24.3. So tekan-tekan glitter awak dapatlah 5.76 darab 10 kuasa negatif 3 mol. Okey, settle dah untuk x. Okey, apa tu apa lagi maklumat dia bagi? 3.0 gram 3.0 darab 10 kuasa 2 gram water. Okey, ini solution awak. So, formula M ni pasti dah Okey, lepas tu dia bagi initial temperature 25, final temperature 26. So boleh cari delta T. Lepas tu dia bagi lagi heat capacity of calorimeter. Okey, sekarang awak ada formula yang kedua pula. So M awak ada, C awak ada, maka formula yang awak akan pakai adalah formula yang both. Okey, campuran eh. Dan dia bagi specific heat of water 4.184 joule per gram per degree Celsius. Okay. Eh. Okay. So, nak cari apa ni? Carilah Q dahulu. So, awak ada maklumatkan Q. So, Q awak nak pakai formula mana? Kita akan pakai formula untuk both sebab maklumat untuk both diberi. So, M, C, delta, T plus C besar delta, T. So, masukkan maklumat satu demi satu. So, mass untuk solution ataupun liquid ataupun water dah bagi. 3 darab 10 kuasa 2 300 je pun ok saya tukarlah 300 gram ok 300 darab dengan C untuk water specific heat 4.184 itu tu darab dengan delta T so delta T awak final maksimum 26 tolak dengan 25 so 1 sahaja degree celsius ok tolak je lah awak nak kira pakai formula pun boleh Okay, 26 tolak 5. So, dapat 1. Beza dia 1 degree Celsius je. Delta T. Lepas tu, plus dengan C besar. C besar. 1, 7, 6, 9. Make sure unit dia dalam unit Joule. Okay, kedua-dua adalah Joule. Kalau kilo Joule, tukar dahulu kepada Joule. Okay, darab 1000. So, 1769 darab dengan delta T. So, darab dengan 1. Sama je delta T. Sama. So, dapatlah Q kamu So, berapa Q kamu? Tekan-tekan-tekan calculator kamu akan dapat 3024.2 Joule Okay, so mesti ada unit eh Unit dia adalah Joule Sekarang soalan ni tak tanya pasal Q Soalan minta entalpi So, entalpi ni apa? Entalpi adalah delta H So, bila delta H, maka keluarkanlah formula yang boleh relate Q dengan delta H ini. Okay. So, delta H adalah untuk satu mol. Delta H equivalent to one mol. Q awak, masukkan value Q awak, 3024, sorry, 3024.2 joule equivalent to X mol. So, X awak ada? Ada. So, masukkan 5 0.76 darab 10 kuasa negatif 3 mul. So, boleh tak awak cari delta H? Boleh. Darab silang. So, 1 darab 3024.2 bahagi dengan 5.76 57 darab 10 kuasa negatif 3. So, delta H you should get berapa? Hmm. Tekan-tekan-tekan awak akan dapat kosong joule dan sekarang ni dia adalah untuk 1 mol maka joule per mol. Okey, so dapatlah inilah jawapan untuk soalan number 1. Okey, dah dapat dah. Awak tinggal macam tu pun tak apa sebab soalan tak minta pun dalam kilo joule per mol. Joule per mol pun cukup. Okay, next. Dia minta, write the thermochemical equation for the combustion of magnesium. So, kita bakarkan magnesium tadi. So buatlah equation Mg solid plus oksigen gas. Awak akan produce Mg 2 plus. Oksigen pun 2 plus. So awak akan dapat MgO lah. Solid. Habis. Balance kan equation. So oksigen awak separuh je. Lepas tu, dia minta thermochemical equation bermaksud hujung ni mesti ada delta H. So delta H ada tak? Ada. 5248880 jul per mol. Siap itu untuk jawapan soalan nombor 2. Okay. So macam itulah cara nak jawab Untuk kalorimeter So ada lagi soalan yang macam ni So soalan macam ni Kalau baca-baca soalan saya dah highlight lah Dia bagi enthalpy So saya terus tulis enthalpy dia Unit joule Lepas tu dia bagi 3.2 gram benzoid. Ini bukan solid, eh sorry, ini bukan liquid, bukan water. So, dia adalah X, mole of X awak. So, tukarkan kepada mole. Lepas tu, boleh tak? Awak cari Q, boleh, tak ada masalah. So, dia bagi dalam ni 2 kilogram water, tukar dahulu kepada gram. So, awak ada water, M awak ada. Lepas tu, temperature delta T awak ada. Lepas tu, soalan minta C besar. Meaning that awak akan pakai Q untuk both. Okay. So, delta H ada, X ada, automatic awak boleh cari Q. So, X masukkan, delta H masukkan, carilah Q. Q awak akan dapat ini. Lepas tu, dah dapat Q, masukkan dalam ini. Awak akan dapatlah C untuk C besar untuk kalorimeter. So, unit dia jangan lupa joule per degree Celsius. Okay. So, macam tu. Ini pun sama. So dia bagi dah delta H. Maka formula untuk delta H masukkan delta H kat situ untuk satu mol. Lepas tu 2 gram of sample of methanol. Ini bukan liquid, ini bukan water. So ini adalah X awak. So masukkan dalam formula X. Dapatlah X awak kat situ Q. Equivalent to Q. So boleh awak cari Q? Boleh. Dah dapat Q? Soalan minta. Dia bagi kalorimeter ada heat capacity. Ini C besar calorimeter contain 500 gram water ini mm so maksudnya formula awak mixture both masuklah semua dan soalan minta final temperature so awak kena cari delta t dahulu dah dapat delta t t final tolak t initial sama dengan delta t awak t final awak, awak akan dapat 51.44 degree celsius okey boleh siap